Sayyidina Sayyidina wa Maulana Muhammad. Timbalan Naib Chancellor HEPA University Malaya, mewakili Naib Chancellor UM. Is the ministry going to conduct their own internal investigations into how the comic books ended up in the schools? Saya dah keluarkan apa kenyataan lah bawah ni. Tapi kita dah serahkan kepada KDN. Okay, alright. Okay, terima kasih. Okay, boleh.